Oh. Abis lesin tuh Ram. Pindah ke mana pala aja. Hok nih. Gimana? Gimana? Ini asli burus pakai dawa ya. Nah. Eh. Kau ni lagi yang macam. Oh, di sini pasti nanti kotor dah. Kenapa? Besi kah? Ini pun celana amo ya. Sudah bau tu. Oh, dah bau. Ya, sudah kah? Belum. Tengok. Mau tengok dia lagi. Tengok dulu.